Halo sahabat semua, terima kasih sudah hadir di channel ini, channel yang selalu menghadirkan video-video terbaru seputar jiran nusantara. Indonesia merupakan negara terbesar di kawasan Asia Tenggara, baik dari sisi wilayah, jumlah penduduk, maupun pengaruh regional. Peran strategis Indonesia kerap menjadi perhatian dan perbincangan negara-negara tetangga, mulai dari sektor ekonomi, pertahanan, hingga hubungan diplomatik di tingkat global. Tanpa basa-basi lagi, mari kita gas ke videonya. Indonesia resmi dipilih oleh negara-negara anggota Asia Pacific Group untuk dinominasikan sebagai Presiden Dewan Hak Asasi Manusia Perserikatan Bangsa-Bangsa atau Dewan HAM PBB tahun 2026. Jadi nominasi Presiden Dewan HAM PBB tahun 2026 akan ditetapkan dalam pertemuan Dewan HAM 8 Januari 2026. Indonesia saat ini merupakan anggota Dewan HAM PBB untuk periode 2024-2026 dan berdasarkan mekanisme rotasi kawasan Asia Pasifik Group memperoleh giliran memegang presidensi Dewan HAM pada siklus ke-20 tahun 2026 sehingga penetapan Indonesia sejalan dengan pengaturan regional yang sudah disepakati. Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Sugiono, menyebut kalau Indonesia akan memimpin jalannya sidang dan proses Dewan HAM PBB sepanjang tahun 2026 secara objektif, inklusif dan berimbang. Isu pekerja dan TKI yang saya tahu ya, ini ini bukan masalah rasa tanya, eh, masalah Jadi kita insya Allah akan menghindari isu-isu yang boleh merenggangkan dan meretakkan hubungan Kerana saya mahu hubungan Malaysia-Indonesia itu agak kategorinya special Jadi soal TKI ini yang mengguris perasaan ramai rakyat Indonesia bukan saja pemerintah Dan saya tahu benar kerana saya berpengalaman kan ke atas mereka Dan saya tidak fikir ini satu yang manusiawi Penyelesaiannya harus lebih menyeluruh um, supaya nasib pekerja di peringkat bawah itu dapat dibela dan saya dapat eh uh, pelakuan untuk memastikan kerja-kerja um, agensi pekerja ini um, harus hanya sekadar fasiliti dan memudahkan dan tidak hanya mengambil keuntungan berlebihan untuk menekan pekerja di peringkat bawahan. Eh uh, caruman KWSP kepada pekerja asing saya mengalu-alukan pengumuman kerajaan untuk menetapkan gaji minima pada RM1,700 dan menghentaki majikan untuk membayar caruman KWSP untuk pekerja asing. Dasar ini menunjukkan keprihatinan kerajaan terhadap semua pekerja termasuk pekerja asing yang telah banyak memberi pengorbanan dan sumbangan dalam banyak sektor di negara kita. Salah satu masalah yang dihadapi oleh majikan yang menggaji pekerja asing adalah mereka menghilangkan diri selepas bekerja selama beberapa bulan ataupun beberapa tahun di negara kita. Terdapat juga sindiket yang mencuri pekerja asing yang ada permit kerja dengan menawarkan gaji yang sedikit lebih tinggi di tempat lain. Selain itu, sesetengah pekerja asing yang tamat tempoh ...kontrak pekerjaannya menghilangkan diri kerana mereka memang tak ada apa-apa simpanan wang uh, uh, selepas mereka bayar hutang kepada ejen ataupun along di negara asal mereka... ...yang memperkenalkan mereka datang bekerja di Malaysia dan juga terpaksa membayar fee kepada ejen syarikat pekerja asing di, di Malaysia ada di antara mereka memang tidak mempunyai wang untuk bayar tiket penerbangan untuk balik ke negara asal mereka. Jadi mereka terpaksa lari dari majikan selepas tempo kontrak pekerjaan. Pada pandangan saya, pembayaran caruman KWSP kepada pekerja asing dapat menengah pekerja asing untuk lari daripada majikan asal dan menegah sindiket yang mencuri atau menculik pekerja asing yang baru sampai di Malaysia. Selain itu, sistem pencaruman KWSP untuk pekerja asing juga membantu pekerja asing untuk mempunyai simpanan wang. Dan bila mereka tamat tempoh pekerjaan mereka di Malaysia, Simpanan di KWSP mungkin berjumlah RM20,000 ataupun RM30,000 pun membolehkan mereka membiayai kos perbelanjaan untuk balik ke negara asal mereka. Menteri Dalam Negeri KDN mengumumkan pembukaan tempoh khas permohonan pekerja asing 2025 dari 19 Januari hingga 31 Mac 2026 untuk membantu majikan menguruskan permohonan dengan lebih teratur. Menurut setiausaha bahagian hal ehwal immigration KDN, Dr. Hebat Hisham Muhammad Yusof, tempoh khas itu dilaksanakan sebagai respons kerajaan terhadap permintaan majikan bagi mengelakkan kesesakan. Sebenarnya, bila kita sebut Malaysia Sama ada kerajaan tu nama kerajaan madani ke Kerajaan perkhidmatan nasional ke Kerajaan perkhidmatan nasional ke, ke Kerajaan apa ke Bila dia state actor, dia tertakluk kepada undang-undang antarabangsa Dia tertakluk kepada PBB Sebab apa? Sebab dia duduk bawah PBB Kalau tidak, macam mana dia jadi negara berdaulat Dalam konteks selepas 1945 lah Dari PBB, bila dia tiraf oleh majoriti negara pun, Maka kena ikut piagam PBB tersebut Jadi, dia perlu bergerak Sebagai, kita katakan state actor tadi Di atas landasan undang-undang antarabangsa jadi cerita two-state solution ke apa segala ke Semua tu berkait dengan undang-undang antarabangsa Undang-undang berkait dengan hak asasi manusia Termasuklah undang-undang berkait dengan Rome Statute Yang melibatkan mahkamah jenayah antarabangsa Itu jenayah perang Termasuklah berkait dengan banyak perkara Jadi saya bersetuju Kita nak suahkan bergigi Tapi sebelum gigi tu dah taring, Nak suahkan tu ada taring gigi Gigi kena tumbuh dulu Jadi yang kita nak buat ni nak tumbuhkan gigi saja yang muhammad Lepas tu mungkin lagi 20 tahun Gigi akan tumbuh panjang Tapi kerajaan hari ini 20 tahun tak ada pindaan Hari inilah pindaan lepas 20 tahun ha. Bukankah gigi tu taring? Gigi tu ada dan tengah mula nak taring Itu sebabnya Tuan Yang Dipertua Sebenarnya bagi pihak uh, Kerajaan Perpaduan hari ini Kita berterima kasih kepada semua Yang di parlimen kerana Menyedari bahawa ini satu isu yang tidak boleh ditinggalkan Dan saya ucap terima kasih kepada Speaker dan juga Timbalan Speaker kerana membenarkan Uh, Akta Suakan ni dibacakan untuk kali kedua pada hari ini supaya kita dapat insya-Allah uh, menjadi satu kayu ukur sebenar keagungan sebuah negara bagaimana ia memartabatkan hak dan kebebasan rakyatnya dengan izin itu sebabnya melalui cadangan pindaan pada Akta 597 ini kerajaan perpaduan yakin bahawa ekosistem perlindungan hak asasi manusia di Malaysia akan tambah baik dan seloja ini akan dapat menjalankan kuasa dan fungsinya yang lebih efektif ada yang berhormat dengan semua sokongan di parlimen daripada blok kerajaan dan blok pembangkang dengan kelulusan pada pilihanrini ini akan memberikan satu mesej kepada dunia bahawa rakyat Malaysia ada di politiknya bersatu hati demi isu hak asasi kepada rakyat Malaysia dan mereka yang berada dalam negara kita. Dengan itu bagi PH uh, Jabatan Bahagian Undang-undang saya berharap bahawa undang-undang ini dapat diluluskan oleh ahli parlimen sedemikian untuk membantu kerajaan perpaduan madani untuk mencapai perkataan ihsan dalam adali tersebut. Sampai di sini video kali ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Semoga sahabat semua diberikan kesehatan, panjang umur, sehat selalu, jaya di laut, darat, dan udara. Dukung terus channel ini, dan nantikan video-video terbaru lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.